Yellow, yellow. Orange. Green, green. Orange. Yellow. Green, green. Orange. Pink, pink. Yellow. Green, orange. Pink, pink. Red, red. Yellow, yellow. Orange, orange. Yellow, green, green. Purple. Red, pink. Green, green. Purple. Orange. Red, purple. Black. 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 Pink, green. Orange, green. Pink. Purple. Red, yellow. Purple. Brown, green. Red, orange. Pink. Brown. Black. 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 Purple. Green. Red, yellow. Orange. Pink. Green. Black. Red. Orange. Yellow. Pink. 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 Red. Purple. Brown. Yellow. Orange. Gray. Brown. Yellow. Green. Red. Purple. Pink. Orange. Red. Brown. Gray. Yellow. Pink. Yellow. Pink. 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 Red. Orange. White. White. Black.